Sementara itu, Karnival Tekun Madani nyata memberi peluang dan ruang kepada usahawan tekun menyebar luas perniagaan mereka sekaligus memperkenalkan produk ke peringkat lebih tinggi. Terima kasih saya ucapkan kepada Tekun Corporation sebab membagi peluang kepada house untuk mengadakan jualan di Karnival Tekun Madani. Alhamdulillah saya dapat jumpa ramai orang korporat, dapat jumpa dengan ramai manager-manager agensi kerajaan yang sedikit sebanyak yang memang amat memberi kerjasama untuk membantu produk house lab untuk menyebarkan sayap dia daripada lokal kepada global. Permulaan kita pinjam hanya RM7,000 saja, tapi daripada RM7,000 tu sedikit sebanyak membantu kita untuk menghasilkan jualan sehingga RM100,000 satu bulan. Tekun sangat membantu. Mana yang usahawan yang mana nak dapatkan orang kata macam sumber kewangan, so Tekun yang paling cepat lah. Dan dia sangat membantu untuk para usahawan untuk majukan bisnes masing-masing. Saya beli untuk barang-barang handle saya. Lepas tu macam saya nak masuk bus ni kan. So kita akan prepare barang-barang untuk masuk bus lah. Jadi dalam expo ni kami bawa biskut gulung. Anak saya dapat pinjaman daripada Tekun berjumlah RM9,000. Anak saya dia baru dalam niaga. Lepas tu dia terus tahu ada Tekun buat pinjaman. Dia terus ambil peluang ni lah buat pinjaman. Nak ke depan lagi perniagaan. Alhamdulillah lah sebab Tekun pun bagi tapak percuma je kan. Tapi sale tu ada lah. So customer pun ramai-ramai. Terima kasih lah Tekun bagi kami peluang ni. Sambutan tu menggalakkan lah daripada pagi tadi tu orang ramai tak betul-betul lah ni. Tapi hari ni start pada pukul 10 tadi orang dah start ramai dah. Alhamdulillah saya tengok pinjaman Tekun ni sangat membantulah sebab macam saya kekurangan modal dan bila Tekun bagi modal tu saya boleh perkembangkan perniagaan saya lah.